Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, para pelajar akan bersama dengan saya, Norazlina binti Yahya dari Kolej Vokasional Dato' Undang Haji Muhammad Syarif. Seperti episod sebelum ini, kita masih berada dalam topik yang sama iaitu perkhidmatan rawatan badan elektroterapi, cuma berbeza rawatan sahaja. Mari kita kenali lebih mendalam tentang rawatan badan elektroterapi mesin Faradik pula. Sebelum itu, kita akan terlebih dahulu mengenali objektif pembelajaran yang perlu pelajar capai untuk hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah pelajar dapat melakukan persediaan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Yang kedua, pelajar dapat melakukan persediaan pelanggan. Yang ketiga, pelajar dapat melakukan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Hari ini, saya nak memulakan dengan kompetensi Aesthetic Therapy Consultation. Apakah kompetensi you need untuk Aesthetic Therapy Consultation dalam NOS MP06032013? Jawapan adalah 01. Saya pasti, kebiasaannya, kita sering mendengar tentang rawatan perkhidmatan atau penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan mengenal pasti berkenaan kompetensi unit Body Electrotherapy Service. Apa kompetensi unit untuk Body Electrotherapy Service dalam NOS MP06032013? Rawatan elektroterapi merupakan kompetensi nombor 5 dalam NOS MP06032013. Jawapan 05. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh juru estetik sebelum rawatan adalah 1. Memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. 2. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. 3. Menerangkan dapatan analisa badan. 4. Menyarankan pakej perkhidmatan dan produk yang sesuai dengan jenis kulit badan pelanggan. 5. Menyatakan jenis perkhidmatan, kebaikan dan anggaran kos perkhidmatan yang ditawarkan. 6. Merekod hasil rundingan antara juru estetik dan pelanggan dalam borang persetujuan pelanggan. Guru memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. Guru menerangkan senarai semak bahan dan alatan. Senarai bagi bahan adalah pakej perkhidmatan, kertas A4. Manakala senarai alatan adalah alat tulis, kod juru estetik. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. Menerangkan dapatan analisis badan. Guru mencadangkan saranan rawatan pelanggan berdasarkan brosur pakej rawatan antara jenis-jenis rawatan badan yang ditawarkan di salon. Scrub, tangas, sauna, masker pemutih, urutan terapi, urutan tradisional, urutan relax, bertungku, bengkung. Memberi penerangan jelas mengenai kelebihan dan kos perkhidmatan pakej rawatan badan. Pakej rawatan A, rawatan badan RM50. Pakej rawatan B, rawatan badan tambah rawatan mesin RM100 hingga RM280. Contoh pakej rawatan dan kos perkhidmatan. Merekod konsultasi pelanggan dalam borang consultation pelanggan. Dalam segmen ini, saya akan menerangkan mengenai rawatan badan
mikrofaradik. Rawatan ini menggunakan gelombang mikrofaradik yang dihasilkan oleh mesin faradik yang disalurkan kepada otot melalui dawai atau padding. Ia merupakan sejenis rawatan yang membantu merangsangkan pergerakan otot seakan senaman yang pasif untuk meningkatkan tonasi kondisi otot badan. Rawatan faradik ini bukan sahaja merangsang ketegangan otot, malah ia dapat merangsang pelangsingan berat badan dengan penurunan cm dan inci. Di sini saya akan terangkan tentang contraction dan relaxation setting. Ketinggian contraction dan relaxation setting boleh dinaikkan atau diturunkan. Ini terpulang pada kondisi dan saiz otot. Hal ini di mana jangka masa contraction dan relaxation setting boleh dipendekkan atau dipanjangkan. Pelarasan mesin ini boleh diubah mengikut keperluan masalah keadaan otot pelanggan yang dirawat. Bagi pelanggan baru, setting yang rendah 1.5 saat untuk contraction dan 1.5 saat untuk relaxation. Tempoh ini disyorkan kerana kemungkinan pelanggan tersebut mempunyai otot yang lemah. Kebanyakannya, pelanggan merasa ragu atau takut apabila terdedah kepada rawatan yang menggunakan aliran elektrik. Setting ini boleh dinaikkan apabila tonasi otot-otot pelanggan menjadi lebih baik serta berkeyakinan lebih tinggi. Masa untuk relaxation otot mestilah sama atau lebih daripada contraction supaya otot tidak menjadi letih akibat contractionnya yang berlebihan. Ada pelbagai arus yang dihasilkan mempunyai kesan yang sama pada otot. Ianya harus terus dan ulang alik. Ciri-ciri arus ini berperanan merangsang otot adalah durasi denyut, frekuensi arus dan selang antara denyut. Jenis denyut faradik mempunyai durasi denyut antara 0.1 hingga 1 milidetik. Ianya mempunyai frekuensi rendah antara 30 hingga 100 Hz. Tempoh denyut mempunyai kemampuan denyut elektrik untuk menembusi tisu. Denyut yang pendek membolehkan arus untuk menembusi jauh lebih mendalam. Dengan demikian, saraf yang lebih dalam lebih mudah terangsang sedangkan dengan denyut yang lama saraf kulit itu lebih lama terangsang. Frekuensi arus dan selang antara denyut adalah penting untuk menilai seberapa kerap saraf boleh dirangsang secara optimum. Ciri-ciri lain bagi arus yang penting dalam hal stimulasi otot elektrik adalah intensiti arus. Impuls elektrik dalam jumlah minimum arus elektrik digunakan pada gentian saraf. Hal ini dapat dicapai dengan sedikit arus untuk jangka masa yang lama atau dengan arus yang lebih besar untuk jangka masa yang lebih pendek. Jika arus melebihi keupayaan tisu sel saraf, saraf akan dirangsang. Setiap gentian boleh dirangsang dengan baik secara keseluruhan atau tidak. Kekuatan kontraksi otot bergantung pada jumlah gentian saraf yang dirangsang. Jumlah gentian saraf yang dirangsang bergantung pada intensiti arus. Semakin besar intensiti arus, lebih banyak arus dalam tisu akan tersebar, maka semakin besarlah jumlah gentian-gentian saraf yang akan dipengaruhi. Setiap mesin faradik mempunyai dua jenis pad, iaitu pad kecil yang mempunyai 3 inci. Ini digunakan untuk otot-otot kecil seperti lengan atau bahagian yang memerlukan banyak pad-pad atau pelanggan yang berbadan kecil. Pad besar mempunyai 4 inci ini digunakan untuk otot-otot besar seperti otot peha dan otot pinggul atau bahagian yang besar. Warna dawai mesin faradik yang dipasang pada pad mempunyai warna hitam, iaitu negatif, yang diletakkan di insertion otot-otot. Warna merah, iaitu positif, yang diletakkan di origin otot-otot. Sekarang, kita akan lihat pula kesan-kesan positif setelah mendapatkan rawatan faradik ini. Antara kesan-kesannya ialah, yang pertama, merangsang ketegangan dan keanjalan otot. Yang kedua, dapat merasakan proses senaman otot menegang dan rileks. Yang ketiga, dapat menggunakan tenaga lemak untuk menyahkan toksik.
Yang keempat, dapat merampingkan bentuk badan dengan pengurangan ukuran bentuk badan. Kita teruskan lagi dengan kontraindikasi. Apakah yang dimaksudkan dengan kontraindikasi? Kontraindikasi ialah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan untuk melakukan rawatan. Antara kontraindikasi bagi rawatan faradik ialah seseorang yang menghidapi tekanan darah tinggi, seseorang yang menghidapi penyakit jantung, seseorang yang mempunyai kulit yang bermasalah seperti hypersensitif, seseorang yang mempunyai masalah logam pada badan, seseorang yang mempunyai penyakit yang boleh menyebabkan jangkitan pada kulit, seseorang yang mempunyai masalah luka di badan, perasaan takut atau gemetar yang keterlaluan, dan akhir sekali, seseorang yang mempunyai masalah migrain. Okey, kita akan terlebih dahulu mengenali mesin rawatan faradik. Rawatan mesin faradik mempunyai aksesorinya yang terdiri daripada pad faradik dan tali pengikat. Bahan-bahan bagi mesin faradik adalah spirit surgical. Ia digunakan sebagai menteril tangan dan alatan. Kapas muka, iaitu facial cotton, digunakan untuk menteril alatan. Gel faradik digunakan sebagai medium semasa rawatan. Shower cap digunakan untuk menutup rambut pelanggan. Air suling digunakan untuk mencuci badan pelanggan. Dan akhir sekali, disposal bra dan panties digunakan oleh pelanggan semasa rawatan. Kita teruskan lagi ke alatan mesin faradik. Alatan yang digunakan adalah mesin faradik, pad faradik dan tali pengikat. Alatan lain yang digunakan semasa melaksanakan rawatan mesin faradik ini adalah troli. Ia digunakan untuk meletakkan bahan dan alatan. Katil dan kursi facial digunakan untuk melakukan rawatan. Tuala besar digunakan untuk melindungi katil dan badan. Tuala kecil digunakan untuk kegunaan pelanggan dan jurut estetik. Span badan digunakan semasa proses membersihkan badan. Dan akhir sekali, mangkuk besar bowl digunakan untuk mengisi air. Seterusnya, saya akan jelaskan serba sedikit tentang teknik meletakkan pad faradik. Teknik-teknik ini digunakan secara melintang, secara berpasangan, secara berpisah. Alatan ini perlu disusun dengan kemas dan teratur supaya proses rawatan yang dijalankan berjalan lancar. Okey, kita teruskan lagi dengan langkah keselamatan. Perlu diingatkan sebelum rawatan dijalankan, pastikan mesin berada dalam keadaan yang baik dan diletakkan dengan selamat di tepi troli. Pastikan juruterapi mengambil langkah penjagaan keselamatan semasa mengendalikan mesin rawatan. Selain itu, juruestetik perlu bersedia dengan alatan PPE yang khusus sebelum melakukan rawatan. Antara peralatan PPE yang perlu digunakan adalah kod juruestetik, sarung tangan, apron dan penutup muka. Peraturan keselamatan dan kebersihan di kawasan kerja. Salon mestilah cukup terang, ada bekalan udara panas atau sejuk, mempunyai peredaran udara yang baik, sentiasa bersih dan dalam keadaan bebas kuman. Lantai atau alas lantai, dinding dan kain lansir mestilah dicuci dan dibersihkan dari semasa ke semasa. Sistem pendawaian elektrik dan penyaluran air hendaklah dipasang dengan betul. Mempunyai bekalan air panas dan sejuk yang cukup serta mempunyai kemudahan air minuman. Bilik rehat hendaklah dilengkapi dengan kemudahan asas seperti bekalan air, sabun dan tuala serta dalam keadaan yang bersih. Buang sampah dengan segera ke dalam tempat pembuangan sampah yang tertutup.
Jangan gunakan salon untuk memasak, tempat tidur atau tempat tinggal. Semua alatan yang digunakan semasa rawatan dibersihkan atau dicuci atau disteril, kemudian disimpan di dalam bekas kedap udara atau kabinet steril. Salon mestilah dihias dengan hiasan yang sesuai. Salon hendaklah dilengkapkan dengan pemadam api. Jika berlaku kebakaran, hendaklah segera menelefon pihak bomba. Sediakan alat-alat pertolongan cemas yang lengkap di dalam salon. Peraturan keselamatan menggunakan alat elektrik. 1. Mengikut arahan pengeluar alat-alat elektrik. 2. Alat elektrik mesti dipasang dengan betul. 3. Periksa plug dan soket sebelum menggunakan alat-alat elektrik. 4. Elakkan memasang terlalu banyak plug pada satu soket. 5. Tutup suis dengan segera apabila berlaku gangguan elektrik. 6. Jangan biarkan pelanggan bersendirian di bawah alat-alat elektrik. 7. Semua alat mestilah diperiksa dari semasa ke semasa. 8. Elakkan menggunakan alat-alat yang rosak. 9. Semua alat yang digunakan mestilah bersih. 10. Pastikan wayar tidak berbelit-belit. 11. Pastikan tangan kering. 12. Kurangkan laras ke sifar sebelum tutup suis. 13. Pasang siap aksesori mesin sebelum guna. 14. Periksa mesin sebelum guna. Pastikan mesin berfungsi. 15. Simpan dengan baik mesin selepas diguna. 16. Membasmi kuman. Lap dengan alkohol aksesori sebelum guna. 17. Guna dengan hati-hati aksesori mesin supaya tahan lama. Indikasi kontra adalah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan atau tidak digalakkan untuk melakukan rawatan. 1. Menghidapi penyakit kulit berjangkit. 2. Mempunyai kulit yang sensitif. 3. Mempunyai tanda lebam yang baru. 4. Menghidapi kanser. 5. Hamil. 6. Vena varicose, urat timbul. 7. Gross edema, bengkak. 8. Luka terbuka atau melecur. Prosedur penggunaan mesin. 1. Sediakan bahan, alatan dan mesin. 2. Sediakan pelanggan. 3. Melakukan rawatan badan menggunakan mesin. 4. Memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. 5. Bersihkan aksesori mesin. 6. Simpan peralatan, bahan dan mesin di tempat asal. Saya teruskan lagi dengan prosedur penggunaan mesin. Prosedur bagi penggunaan mesin rawatan Faradik ialah, yang pertama, sediakan bahan dan alatan. Bahan yang digunakan adalah kapas muka, firming gel atau ultra gel, shower cap, air suling, surgical spirit, dan alatannya pula adalah troli, katil dan kerusi facial, tuala besar, tuala kecil, mangkuk air, band rambut, baju, mesin dan aksesorinya. Untuk langkah yang kedua, para pelajar perlu menyediakan pelanggan. Pastikan pelanggan tanggalkan aksesorinya. Bantu pelanggan untuk baring, selimutkan badan pelanggan, steril tangan juruestetik. Langkah yang ketiga, bersihkan bahagian badan yang dirawat. Pastikan semua pad Faradik yang dipasang dengan betul pada bahagian badan pelanggan. Pastikan tempat yang ingin dirawat adalah bersih dan bebas daripada minyak. Periksa indikasi kontra. Sapukan gel Faradik pada pad Faradik, ia akan membantu arus elektrik untuk bertindak dengan lebih baik. Mulakan pada kaki kiri bahagian belakang dan bahagian hadapan.
iaitu bahagian peha dan betis dengan meletakkan pad Faraday. Seterusnya, kaki kanan belakang dan hadapan juga pada betis dan peha letakkan pada pad Faraday. Kemudian, pada bahagian perut juga diletakkan pad Faraday. Selepas itu, letakkan pad Faraday pada bahagian atas dada. Dan akhir sekali pada bahagian lengan kiri dan lengan kanan. Seterusnya, pada bahagian pad Faraday letakkan tali pengikat supaya pad Faraday tidak tertanggal. Pad Faraday diletakkan pada pola negatif bahagian yang bermasalah dan satu lagi bertentangan dengannya. Pastikan bahagian berpolariti negatif berada di atas bahagian selulit. Pasangkan mesin dan pilih body mode dan mulakan rawatan. Laraskan masa untuk cengkaman dan relax contraction dan relaxation. Masa cengkaman dan relax contraction dan relaxation berlainan ini mengikut kondisi otot-otot setiap pelanggan. Pastikan masa antara setiap cengkaman dan relaxation contraction dan relaxation adalah sama supaya otot-otot tak letih dan lesu selepas rawatan. Naikkan intensiti setiap individu supaya pelanggan akan merasa cengkaman. Boleh menaikkan atau menurunkan intensiti ikut keperluan pelanggan. Selepas semua pad tersebut telah ditetapkan tahap yang sesuai, tutup pelanggan dengan tuala besar untuk keselesaan pelanggan. Selepas 5 hingga 10 minit, anda boleh menaikkan atau menurunkan intensiti mesin jika perlu. Selepas 30 hingga 40 minit, turunkan semua intensiti kepada sifar dan matikan mesin. Tanggalkan pad Faraday selepas habis rawatan. Bersihkan bahagian kulit yang dirawat dengan tuala kering. Simpan dan kemas ruang kerja setelah selesai. Antara khidmat nasihat yang boleh diberikan kepada pelanggan selepas melakukan rawatan badan ialah: tidak digalakkan melakukan scrub selama 1 minggu selepas rawatan dilakukan. Tidak digalakkan berjemur di bawah sinar matahari yang terik. Digalakkan menyapu lebih pelembap pada waktu malam sehingga 1 malam. Rawatan Faraday ini tidak boleh dilakukan setiap hari, tetapi untuk kesan yang terbaik, rawatan ini perlu dilakukan 3 kali seminggu. Kesan rawatan ini boleh dilihat selepas 3 hingga 4 rawatan. Kesan terpulang kepada kondisi otot, kadar kesihatan dan program pemakanan atau diet pelanggan. Perhatian kepada pelajar. Seterusnya, kita akan ke langkah keselamatan yang penting sebelum melakukan rawatan. Para pelajar perlu memastikan atau memeriksa indikasi kontra pelanggan. Pastikan pad Faraday diletakkan dengan betul. Pastikan aksesori pelanggan ditanggalkan. Pastikan tangan tidak basah apabila melakukan rawatan Faraday. Pastikan mesin dalam keadaan baik dan berfungsi. Jangan lakukan rawatan tertumpu pada tempat yang sensitif. Bagi penjagaan dan penyelenggaraan mesin pula, pelajar perlu bersihkan dengan air sabun dan kain setiap pad Faraday selepas rawatan. Pastikan kedudukan mesin stabil dan kesemua dawai atau soket tidak tersimpul. Periksa pad-pad untuk kerosakan dari masa ke semasa dan gantikan yang rosak. Pastikan strap getah dicuci dengan air suam atau sabun. Pastikan pad-pad dilap dengan kering. Sekarang adalah sesi pengukuhan yang menguji sama ada pelajar memahami topik yang kita bincangkan hari ini. Saya mempunyai 5 soalan yang akan disoal. Soalan yang pertama adalah, nyatakan 3 kontraindikasi bagi rawatan Faraday. Yang kedua,
senaraikan 3 kesan positif setelah mendapat rawatan Faradik. Berikan 3 nasihat yang diberikan kepada pelanggan selepas rawatan Faradik dilakukan. Soalan yang keempat, senaraikan 3 langkah keselamatan untuk membuat rawatan Faradik. Soalan yang kelima, nyatakan 2 warna dawai yang dipasang pada pad Faradik. Jawapan bagi soalan yang pertama, seseorang yang menghidap tekanan darah tinggi. Selain itu, seseorang yang menghidap penyakit jantung. Selain itu, mempunyai logam pada badan. Jawapan bagi soalan nombor 2 adalah merangsang ketegangan dan keanjalan otot. Dapat penggunaan tenaga lemak untuk menyingkirkan toksin. Dapat merampingkan bentuk badan. Jawapan bagi soalan nombor 3, tidak digalakkan melakukan scrub selama 1 minggu selepas rawatan dilakukan. Tidak digalakkan berjemur di bawah sinar matahari yang terik. Digalakkan menyapu lebih pelembap pada waktu malam selama 1 minggu. Jawapan bagi soalan nombor 4 adalah pastikan pemeriksaan indikasi kontra selepas rawatan dijalankan. Pastikan mesin dalam keadaan baik. Pastikan tangan tidak basah apabila melakukan rawatan. Jawapan bagi nombor 5 adalah hitam, negatif yang diletakkan di insertion otot-otot. Merah, positif yang diletakkan di origin otot-otot. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Saya berharap agar pelajar dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membantu pelajar dalam memahami rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin Faradik. Sehingga kita berjumpa lagi, terima kasih dan Assalamualaikum.